Hai guys, Assalamualaikum. So untuk video kali ni I akan buat eco shop haul. Banyak gila barang I beli guys. Tengok ni. Banyak kan? I saja pakai baju tudung warna sama dengan eco shop punya bag ni. Okay, so stay tuned. You don't want to miss it sebab banyak gila barang I beli. Okay, so first thing yang I nak tunjuk dekat korang, apa yang I beli adalah of course tak lain tak bukan adalah bag ni lah. Okay, this one adalah grocery bag. This bag dia kalis air. Okay, so sesuai lah, dia besar tau, sangat besar. So kalau you guys nak beli barang ke apa groceries kan, so boleh pakai bag ni lah. So tak payah pakai plastik, boleh pakai ni je. Okay, kita akan pergi from category to category. Okay, so first category yang I nak tunjuk adalah beauty category. Okay, so apa yang I beli, oh ni comel gila. This one, comel kan? Ini adalah getah rambut. Uish, jatuh pula. Okay, dia getah rambut banyak gila. Okay, RM2 je guys, RM2.10 je. Banyak gila dia punya getah rambut ni. Sebenarnya I beli ni untuk you know kalau macam hanger kan, dia slippery. So kalau kita letak getah ni dekat hujung, so dia tak adalah, baju tu tak adalah slide off to the hanger kan. So I beli that for that lah. And then it's so cute. See, isn't it cute? Okay, kalau you guys ada anak kecil perempuan, boleh beli ni lah. Sebenarnya boleh ikat rambut dia. Comel kan? Okay, and then I beli mascara lagi. Tengok. Yang ni mascara ni dia macam lebih kurang sama, tapi dia beza sikit. Kalau you guys tengok dia punya design, dia ada beza sikit. Nampak tak? Nampak kan? So this one dia punya design dia macam ada gap dekat situ. Tapi this one dia memang full. Full. Okay, so I memang suka mascara daripada mascara pula, eyelashes, fake lashes daripada Eels yang kedai RM2 ni, kedai eco shop ni, sebab dia memang bagus sangat. Dia memang tahan, senang nak pakai, and you guys should try lah. And then after that I beli kapas. Okay, ni kapas ni dalam ni ada 100 batang, tapi dia punya bentuk lain sikit tau. Okay, so bentuk dia macam ni guys. Dia punya kepala tu dia lain sikit daripada kapas yang biasa tu. Nampak tak? Macam tu. And then bahagian the other side dia bentuk macam tu. Ini macam arrow sikit. Okay, so yeah, that's itu I beli ni. Okay, and then next adalah I beli cotton pad. Okay, so this cotton pad dia warna pink tau, untuk nak remove makeup. This cotton pad kan dia macam very unique tau, because kalau you tengok, okay, tengok macam ni. Ini nampak macam biasa kan, tapi and then you tengok kat tepi ni, dekat bahagian tepi. Bentuk dia lain sikit lah. Bentuk dia lain sikit. RM2 je guys, RM2.10 je dapat banyak ni. So okay lah. So I akan guna untuk remove I punya makeup lah. Okay, sebab I punya cotton pad yang sebelum ni dah habis, so I belilah. So tapi I tak tahu yang ni okay ke tak, so I beli satu dulu. Okay, and then next category adalah barang-barang keperluan rumah. Okay, so first thing nak tunjuk dekat you guys adalah benda ni. Okay, this one adalah cleaning towel. Okay, yang ni dia ada dua helai. Satu warna light purple and also light peach. Light peach lah. Is it pink? I think it's light pink. Yeah, it's light pink, peach macam tu lah colour dia. Memang sangat soft, and then dia punya colour pun memang sangat menarik. And then ada ada loop dekat sini. So boleh gantung, so boleh guna untuk apa-apa sajalah. Tapi I'm not sure dia punya dia boleh serap air ke tak, sebab belum guna lagi. Okay, so this one RM2.10 je guys. So which means satu tuala ni, satu towel ni RM1 saja. RM1.05. And then I beli pewangi pakaian, fabric refresher. I beli fabric refresher, purple lavender.
I just realised that I bagi tahu you guys I beli ni tanpa I record sebab tadi I pause kan. Okay, so I beli roller. Okay, dalam ni ada 2 roller. Yang ni boleh guna untuk tangkap bulu-bulu kucing ataupun rambut dekat rantai. Kalau for me, I akan guna untuk ambil rambut lah. Tapi I tak tahu macam mana nak guna ni. Sekejap ya. Okay, so you guys kena cabut benda ni. Dia macam tape macam ni kan. Lepas tu, you guys kena keluarkan ni. Sorry. You guys kena keluarkan ni. So barulah dia ada sticky part dekat situ. Okay. Macam tu. Okay. So yeah. Nanti I akan try. I akan tunjuk kat video lah. So it works. Alright. So next barang adalah, of course kalau pergi eco shop kalau tak beli hand wash ni tak sah lah. Okay, so ini adalah hand wash Preser Lavender. Okay, don't ask me kenapa I beli Preser Lavender. I beli sebab warna dia warna purple. Okay, comel kan warna purple. So cute. Okay, so yeah, I akan letak dekat dapur. Lepas tu, I beli spray. Ta-da! Warna purple juga. Okay, so I beli spray ni, sebab I boleh spray I punya pokok-pokok dekat dalam bilik ni. Ataupun, sebab kadang-kadang I punya bilik panas kan. Sebab I punya bilik tak ada aircon. So, I boleh letak air dalam ni and then just spray lah to sejukkan badan sikit. Okay, so spray. Cantik gila kan dia punya warna tu. Cantik sangat. I love it so much. And then after that I beli brush gigi. Okay. So brush gigi ni brush gigi Colgate medium, tapi I bukan beli untuk I, tapi I beli untuk my mum sebab my mum dia suka brush gigi yang jenis macam keras sikit. Macam tu. So yeah, this one. Okay. After that I beli ubat gegat. I beli ubat gegat 2. Okay, of course warna purple juga. Preser Lavender juga. Okay, so yeah, this one. I beli 2 lah. I nak letak dekat I punya almari. I nak letak dekat I punya almari. Satu almari tudung, satu almari baju. This one. Beli yang ni lah. Tak payahlah bahas banyak-banyak pasal tu. Okay. Sebab masa I pergi eco shop at that time I tengah period. So I just belilah untuk backup ataupun untuk backup lah. Okay, and then next category adalah makanan. Okay, so apa yang I beli adalah Kopiko. Okay, I suka Kopiko ni. Dia ada 2 preser. Satu preser coffee, satu preser susu. So 2 in 1 lah. Cappuccino candy. This one. Okay, and then after that I beli Chipsmore. I beli Chipsmore 2. Mini Chipsmore ni memang sedap. I kalau beli Chipsmore I akan beli double Choc punya sebab I memang suka double Choc. Okay, alright. And then after that I beli ni waffle ni. Okay, Coco waffle. I tak tahu dia punya rasa macam mana, tapi sebab I baru first time nak beli yang ni. Okay, kalau sedap I akan update dekat sini lah. Ni. Alright, and then after that I beli this one, Julie's chocolate waffle. This one sedap guys. This one I dah makan. I dah makan dulu before the haul. Okay, as you can see I dah buka dah. Dah habis dah pun. I tinggalkan kotak je sebab I nak tunjuk kat you guys. Dia punya kotak tu, tapi memang sedap gila guys yang ni. Tapi dia tak panjang sangat lah. Okay, dia tak panjang sangat macam ni je. RM2.10 okay lah. Okay, so itu saja barang yang I beli dekat eco shop untuk kali ni. Okay, actually barang ni I beli masa I beli barang yang Watson haul hari tu, yang baru-baru ni. Okay, hari ni baru sempat nak buat haul video.
So kalau you guys suka haul-haul video, jangan lupa tekan like, comment dekat bawah and also subscribe. Okay, and also siapa yang dah subscribe, make sure to tekan loceng dekat tepi subscribe button tu, okay, to make sure that you will get the notification every time that I upload. So yeah, I think that's all for today's video. Thank you so much and I hope you have a good day, good night. Alright, so thank you. Bye bye. Oh, by the way, I have another eco shop haul coming up on your way. Tapi this one eco shop ni I tak beli yang dekat kedai punya. I beli dekat online nya. As you guys know, Shopee ada eco shop punya kedai kan? I beli dekat situ. So kalau nak tahu lebih lanjut yang tu, so stay tune, subscribe and tekan loceng tu. Okay? Bye. Cantik kan? I punya makeup. You know what? I pakai makeup longer than I buat haul ni. Alright, so because I want to look nice a little bit. Alright, thank you. Bye.